KL makin banyak tawa pejabat yang naik. Tapi makin banyak juga yang kosong. Persoalan aku, kita tengah bina aset ke atau kita tengah bina beban masalah sebenar KL bukan sekadar oversupply tapi obsolescence oversupply stok pejabat lama yang dah tak relevan dah data rasmi NAPIC tunjuk kadar penghuni purpose built office KL jatuh ke 72.1% pada 2023 turun dari 73.7% pada tahun 2022 maksudnya hampir satu daripada 4 ruang pejabat kosong kos maintain tetap jalan tapi sewa tak masuk itu bukan aset itu liability kenapa kosong sebab penyewa lari ke bangunan baru grade A Lebih lebih cekap tenaga, ada persicilan hijau, selari standard ESG dengan tag model. Trend ini dipanggil flight to quality. Syarikat besar sanggup bayar lebih untuk ruang yang jimat kos, uh, lebih sihat dan bagus untuk reputasi. Realitinya, bahagian besar stok pejabat KL dibina sebelum tahun 2015. Jadi, majoriti stok duduk dalam kategori lama. Susah nak compete dengan tahu baru yang hijau dan moden. Dalam masa sama, supply baru tetap masuk. 2025 saja pasaran dijangka tambah 2.33 juta kaki persegi ruang pejabat baru. Projek besar macam macam TLB Gold Bangsa dan Sunway Square Corporate Towers akan tarik lagi penyewa yang nak upgrade. Bagus untuk penyewa tapi lagi parah untuk bangunan lama yang dah tak dibaik pulih. Kalau pemilik tak buat asset enhancement, retrofit HVAC, pencahayaan, smart system, tambah ruang kolaboratif, kerja persijilan hijau, memang confirm akan hilang penyewa. Akhirnya tower cantik dekat skyline ni tapi kosong dalamnya. So moral dia simple, lebih banyak menara tak semestinya lebih baik. Kalau tak evolve, harta jadi beban. Kos jalan, nilai susut, cash flow Yang menang ialah milik yang berani adapt, tukar guna ruang atau naik taraf ke standing ESG dan user experience model. Next time kau nampak tower baru naik kat KL, jangan tanya berapa tinggi. Tanya dulu, berapa relevan?